Tak nak nyawa. Biar tau apa ke. Sangwa. Biar tau ye. Tengok dah ni dia. Lepas pun dia jalan dia. Dia mana ni apa ke. Yuh hati mana. Dia. Ayah, ayah, sah. Banyak dah. Chest. Hold on, chest. Nalegi, nalegi, kodi, kogade na. Okay. Kya dah hanya ke du. Tidak sara, tapi tak mahu. Nah, tapi tak mahu. Tak nanya, biar tau mahu ke. Sangwa. Biar tau ye. Tengok dah ni dia. Lepas, boleh jalan dia. Dia mana nanya, berke, you hati mana? Dia tak kira ye. Nak berke, you sangwa ye. Sumer glow lah. Sumer glow, main cipu glow lah. Sumer glow lah, weh. Cipu glow ni, you hati mana? Sumer glow ni. Puji kuai ni le. Walau libo. Kora. Bala lipo, dia ada lipo. Ia normal yang awak kah, kiku ada kan? Ah, hati hati. Ah, hati hati yang na. Okay, ni ada perhati. Tumur kali lola na. Okay, yuk awak yang na. Ada tanya dia kemana? Pokok, pokok tisia mai, tisia ramai ada hai. Cuma okay. Asli mana? Sawara. Ramai asli asli dia dulu lepas. Asli. Tapi mana lagi asli wakil lelo, wakil lelo raya. Tiga. Ma, kau lelo lari, dua lelo ni ulen. Laju. Ile tepuk tawa. Ni boleh tu terlebih gula, boleh. Okay, ni pergi dah sih nak belajar pergi le, juga ni, bye bye resiana. Mula kau lagi ada kolah usah kau naik bayar je. I, tu muda kau deh, ni kolah gigi bahan ni, wakia ini. Kura, asal kau, juga ni kau squeeze. Didoah. Okay. Kau mungkin lewa, ane mahu aku terus ni mah pergi juga. Okay, pergi le sah, jumpa lah. Let's go, pergi le dah sih lah, pergi le gula. Berato pau. Ada begitu dah lepas ibu na. Ya leh leh. Wah, klaim na kau jadi oleh korokorat je. Wah, ini jadi ni. Ati siar siar terbang na kau na. Kau leh ni tarik balon na. Di mana? Di mana? Leh. Leh. Bibi. Ini mau tidak siapa bibi? Tidak begitu bibi. Tidak siapa. Bibi. Kau tidak siapa bibi. Wih, wih, benar ke sila bil le? Okay. Ada berapa sih na? Bawa sih na beli. Cepat sih na pergi le. Wah lah, pergi le lah. Kalau le, awe, dapat sih nanti awal lagi. Boleh lagi panah. Kali ima, kakak, pergi le kahnya. Ikan apa lagi je? Lukut tu ia kita, kita ini penyu. Okay le, bersih ke, bersih ke? Dah buat ni ke? Nee, tengok apa? Di mana cuci lagi pulak masih ada. Wah, mula kau dah pergi sini tu mana? Sini. Ia. Okay. Ia bukan kau kalau beli sah juga kan? Kalau beli sah juga. Sah lah. Jual apa lah? Wei, kau jual lah. Okay. Tapi mana jual tiada? Kau kan? Tu jual tiada jual tu tu yang no. Jual kau bu. Tuh kau macam cari cok. Ah, main lagi tu. Okay, bukan sah lah, nak bukan segera melu melu na. Mungkin ada doya dek. Nah. Okay, let's go. Okay. Okay. You need a car, are you? Oh, oh. I'm back. I'm back here. I could do it. Did Ellen eat it at me? Leah, no. Leah. Leah. Bila, mana jadi le? Sisi lah tu. Sali, bila, bila ya? Bila tu. Yok, yok kau cuci naya. Yok kau cuci, yok kau bangkit. Dua puluh mah, dua puluh dia, apa mah kau cuci? Mak ija tu le. Dua puluh, mah, mah dua puluh. Ah, yu ti, mung nari.
quite a black. What did you mean? Oh, no, ที่มาดิตาอะไรที่ทําเหมือนโอ้กันอะไรอันนี้ไปเลยเอ้ยว่าอะไรอยู่เนี่ยมันอะไรอยู่เนี่ยมันอะไรที่ว่าล่ะนะมันจะมาหาโลกกันว่าล่ะพี่ลาๆอะไรก็มาอยู่เพื่อว่าอะไรอย่างนี้บ่ล่ะไม่ได้กูใช่อ๋ออยู่ที่ไม่ได้กูใช้อย่างนี้อยู่ว่าเนี่ยแหละ นี่แท็กซี่นี่แกเออว่าแต่เราไปดิแท็กซี่ดิอะไรกินแล้วกันดิอ่ะแล้วนี่อยู่เนาะกินแล้วอยู่ห้องก็กินอยู่แท็กซี่อ่ะแท็กซี่อ่ะจับนี่อยู่บ้านที่ว่าอยู่เนี่ยไซโลเนาะไซโลเนาะโอ้โหที่กูใช้หมดเลยนี่กินไม่รู้ใช้มาแล้วเนี่ย ใส่อยู่อะไรนะไปอยู่ละอยู่ละไปอยู่ละแค่ก็ใส่อยู่ไปอยู่ย้อนเจ๊ Vai falar bem dia. Vamos lá. É bem aí, bora. Não dá bom. Eu já não vai lá. Quando faz tempo. Vai. Boa. Quando chama assim. Oi, gente. Fica aí o dia aqui, tá? ไปเลยจ้ะเนี่ยนี่บอลนี่บอลนี่ไอ้ยาไปดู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 ไปด
berak. Banyak sibuk ni dah cuba. Ini ke cabui. Berak. Dulu cek, dulu cek. Cik. Ya lu. Oh nyol hot oi lah. Ada ya. Oh belum punya kap. Wah, tadi kau buat dia. Ni macam no. Ya, aku dia pergi. Ni mah, ni. Hindari, hindari. Aku dia, cho. Oh nyol, wah, kilo ya. Saya lu hot oi lah aku dia. Ya, sebuli buat kap. Kau tak buat? Kalau mati. Ini mati ya, baru ya. Lekar lah, buat mati ya, belajar bawah. Lekar ya, lekar nah, let's go. Wali. Silo. Oh ya lupa. Silo. Lelokin. Oh, kuat je. Okey. Kali tak klima. Kali ini dia boleh lah. Buku tau, ni khatul lah pula ni. Ya khat seti ni nak buka? Oh, ya khat. Ya lu lah kan itu serbo. Ya khat bah dole leri oi kui. Ini nak kau ni. Ya, tu tu lele lagi. Ia dah siap. Ayolah, ia kaya tu nabi. Jika rancut, ia buku. Gua masih wajah. Bade, masih tiga kilo nabi na. Tiga kilo ya. Gua ikhau ba, ikhau ba lah. Ni dia nak gigit, ikhau nak gigit.
Don't worry. Okay, we like a car. Let's go. That clean, madam. Why are you by? Oh, I love it. Dylan, did you? Oh, no. You're my father. Come, Yan. Hello. Yeah. Yes, you're bully. Yes, you're a sibling. I'm a cat. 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 Chef, chef, right? Yeah. Let's see what you. Yeah, boy. But yeah, take it. Hey, okay, let's try this one. No, no, no. Keep it like that. ดูให้ดีเลยนี่นี่กระตุ้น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 
你看，回来回来了，老奶奶，请你咋的？大段大的。天嘞，天呀，伢来两头去别叫你别，我这边。伢不往那边。嗯，你头的。嗯。没有那边的。来，过来，你过来。喂。阿婆呢？阿婆哇？没有。阿弟呀。哎，是的，他是为了翻那了，他为了。哇，那司机，把你的衣服给洗了。那爷爷还是，没怕死去啊？就。你看人家玩的别。我们看见他准备了。皮啊！你看，你们不拉的。没给我看，反正我看。哦，不拉也累，你看嘛。不对，你呀。呀，你了。那个凉了，为啥？嗯。对，人家目标我们跑过来了，不？也是，人家跑过来了。我们是给那搞不米的。他买人家都干了，人家死光光没提啊，起码啊马达叔叔多接活。啊？也不要打马达叔接呀。你好，阿奇嘛。你皮就开始玩了，搞了人家路上的。嗯。不，还马达孬这个。不马达孬。你看把搞不得了。把的。ไม่ดูก็บุญเลยไม่บล็อกบุญก็ละไม่บล็อกบุญเลยติดกี่ดอกปาลีขายนี่แหละก็เปลี่ยนเลยโอ้ยบุญขายเลยแกต้องหวานอะไรไอ้ตอนนี้ไม่ขายเนี่ยแต่ว่าลูกค้าเฟ่เหี้ยคุณได้คิดไปว่าวิ่งกระฟานไม่ขายตัวแบบกี่ล้านเนี่ยขายก็ปุ๋ยละแล้วโอ้โหด้วยละท่านครับแต่ถ้าบุญไปขายไปเราจะช็อตตีตอนแรกมาช่วยเดือนนี้ก่อนก็ขี้บุญเลยบุญละเราทำเลยเราไปขี้กระโบ้เหี้ยเนี่ยLagi juga lah. Juga ya. Juga ni. Wei si kau lah kau. Kibu kini ya.
Why me mat and not a no, cocoa kill mat. Kibo, mat, kill go ahead. You are not that. That's how you sang well. A man, kill about la pima, la pima, bow boy, you know. Kill about salad, you are like, bow my old boy. Oh no, you are the lolly jerk. Jerk when you live up a boy. What that boy? Then you tell me, man, you look at the paper, man. Yeah. I'm not going to be able to do it. I'm not going to be able to do it. You can't see it. Yes, I'm here. Back,
Wah, mati lah tak kena. Tak kau ye, tak kau, tak kau kaya. Weh, itu, ha? Weh, itu tengah riu ba. Tengah riu ah. Tuh ye lain, tengah riu asal. Wah, kau dah kaya ni lah. Wah, tak kena dah dulu lah. Weh, kita ni lah buti wah le. Wah, wah. Pakai kalis sama, alis sama, cikin dah. No, amala tak kau kaya. Jamah, dah lalu tiba. Dah lalu tiba. Okay, tamu kari kita semua lah na. Malah kau muda, kau lagi sekarang na. Malah kau lebih jauh tim dia lah. Kau dulu, malah kau muda pergi juga kau di. Na, malah kau lah. Tapi hari ini sarjana mana? Malah kita juga kau muda jadi. Bah kau aje, kau cina sarjana mana? Okay, tamu kari kita semua lah na. See you, bye bye. Let's go. Bye. See you tomorrow. You might go. Go, go, go.